2001 Sekolah Kebangsaan Negeri Sembilan ingin mengucapkan selamat hari guru kepada semua guru-guru dan kakitangan sekolah. Moga semua cikgu-cikgu sihat-sihat selalu, bahagia, gembira dan dipermudahkan segala urusan. Assalamualaikum. Selamat hari guru cikgu. Saya Nur Elina Erika binti Zakaria, batch 96 hingga 2001 ini mengucapkan selamat hari guru kepada semua cikgu-cikgu yang berada di SK Abdul Samad yang pernah mengajar saya dahulu, guru tunjang Sekolah Sejahtera. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Hasim Maishim, batch 1996 sehingga 2021 SK Abdul Samad ingin mengucapkan selamat hari guru kepada semua guru-guru yang telah mengajar kami dengan doa sentiasa dimurahkan rezeki dan sihat berpanjangan. Selamat hari guru. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Widya Wahyuni binti Amir dari batch 1996 hingga 2001. Saya ingin mengucapkan selamat hari guru kepada semua cikgu-cikgu di Sekolah Kebangsaan Negeri Sembilan, khususnya buat Cikgu Zalina Ibrahim, Cikgu Azliah, Cikgu Samsudin Makun, Cikgu Selva Kumar dan semua cikgu-cikgu yang pernah mengajar saya. Saya doakan semoga semua cikgu berada dalam keadaan sihat dan sejahtera. Terima kasih cikgu dan semua sentiasa dikenang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Muhammad Zedrin bin Jaafar, bekas pelajar Sekolah Kebangsaan Abdul Samad pada tahun 1993 sehingga 1998, ingin mengucapkan selamat hari guru pada semua guru-guru di Malaysia, terutama guru-guru di SK Abdul Samad. Terima kasih pada guru saya Cikgu Zalina Ibrahim. Terima kasih kerana membimbing kami dari seawal 7 tahun. Sumbangan guru-guru mendidik kami dari seawal usia amatlah kami hargai untuk kami guna pakai di masa dewasa kami. Terima kasih pada guru semua atas pengorbanan, keikhlasan serta usaha guru untuk mendidik kami semua. Ada murid yang berjaya, ada yang kecundang atau kurang berjaya. Murid yang berjaya, jadikan itu satu kebanggaan pada guru-guru semua. Pada yang kurang berjaya, janganlah guru putus asa untuk mengajar. Akhir kata dari kami bekas pelajar SK Abdul Samad, terima kasih kerana membimbing kami. Assalamualaikum semua, nama saya Muhammad Faizul bin Hani, saya daripada UiTM Puncak Alam. Saya merupakan bekas pelajar Sekolah Kebangsaan Abdul Samad pada tahun 1993 hingga 1995. Di kesempatan ini ingin saya ucapkan selamat hari guru kepada semua warga pendidik Sekolah Kebangsaan Abdul Samad, sama ada yang masih bertugas ataupun yang sudah bersara. Terima kasih sekali kepada semua guru-guru yang telah mengajar saya di sepanjang saya sekolah-sekolah tersebut. Saya Muhammad Yassir bin Abdul Ghani, Atasir Pendidikan Selangor Timur Tengah, Kedutaan Besar Malaysia Perak, ingin mengucapkan selamat hari guru kepada warga kerja Sekolah Kebangsaan Abdul Samad. Dan saya merupakan bekas pelajar Sekolah Kebangsaan Abdul Samad, KAPAR, pada tahun 1993 hingga 1995. Dan di kesempatan ini juga saya ingin mengucapkan selamat maju jaya kepada pelajar-pelajar di Sekolah Kebangsaan Abdul Samad. Dan ingatlah, tanpa guru siapalah kita. Sekian, wabillahi taufiq hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Azlina binti Kamur Zaman merupakan antara alumni Sekolah Kebangsaan Abdul Samad yang sebelum ini dikenali sebagai Sekolah Kebangsaan Bandar Kapar. Saya adalah first, kalau ikutkan second ataupun first batch sekolah tersebut. Saya amat-amat terharu bila mana diberi peluang untuk memberikan ucapan kepada semua guru-guru. Saya ucapkan selamat hari guru kepada semua cikgu-cikgu. Semoga terus bersemangat dalam mendidik anak bangsa kita. Nama saya Faisal bin Nur Azman. Saya adalah alumni SKBK ataupun Sekolah Kebangsaan Bandar Kapar. Saya ingin mengucapkan selamat menyambut Hari Guru dan juga selamat menyambut Hari Raya kepada semua cikgu-cikgu, bekas cikgu yang terlibat, yang pernah berjasa kepada saya dan rakan-rakan saya. Terima kasih banyak.
Assalamualaikum. Saya Siti Faiza binti Haini, bekas pelajar bagi tahun 1994 hingga 1999. Selamat Hari Guru kepada seluruh warga pendidik Sekolah Kebangsaan Abdul Samad. Terima kasih cikgu di atas ilmu yang telah dicurahkan dan jasa yang diberikan dalam membentuk kami menjadi insan yang berguna. Semoga Allah SWT membalas segala perjuangan dan pengorbanan cikgu-cikgu semua. Terima kasih cikgu. Kesempatan ini saya ingin mengucapkan selamat Hari Raya Aidilfitri, maaf Zahir dan Batin. Saya Eddy Farhan bin Julia, selaku CMO atau Chief Marketing Officer di syarikat Profito dan juga merupakan anak didik, anak murid UPSR pada tahun 1999. Di kesempatan ini, saya ingin mengucapkan selamat Hari Guru buat semua guru-guru yang berada di sekolah lama saya, SK Abdul Samad. Okey, khususnya saya ingin mengucapkan terima kasih kerana tanpa didikan mereka, cikgu-cikgu, terutamanya Cikgu Zarina binti Ibrahim, Cikgu Selma, Cikgu Aida, Cikgu Zeti Suhaila, Cikgu Samsudin Makun dan banyak-banyak lagi cikgu yang telah mengajar saya dulu waktu saya sekolah rendah. Okey, saya dulu belajar di sekolah SK Abdul Samad di dalam kelas 6GG. Dan saya pasti hari ini rakan-rakan saya juga mengucapkan terima kasih, ribuan terima kasih kepada semua cikgu-cikgu atas jasa anda semua. Tanpa anda, siapalah kami. Okay, jadi, selamat Hari Guru, okay, dan juga kepada anak-anak murid, cikgu-cikgu yang bersekolah di SK Abdul Samad. Jangan lupa, dengar cakap cikgu anda, hormati cikgu anda, sayangi cikgu anda dan dengar nasihat cikgu-cikgu anda. Saya Nabila Hanim binti Najib, bekas murid SK Abdul Samad pada tahun 2002. Ingin mengucapkan selamat Hari Guru kepada semua cikgu-cikgu di sana. Terima kasih di atas segala curahan ilmu, tunjuk ajar dan bimbingan selama saya berada di SK Abdul Samad. Saya doakan semoga guru-guru semua berada dalam keadaan sihat sentiasa dan dipermudahkan segala urusan, insyaAllah. Assalamualaikum, nama saya Afizah. Saya ingin mengucapkan selamat menyambut Hari Guru buat semua guru-guru Sekolah Kebangsaan Abdul Samad, aka Sekolah Kebangsaan Bandar Kapar, terutamanya khas buat Cikgu Zarina. Kami pelajar-pelajar batch pertama Sekolah Kebangsaan Bandar Kapar ingin mengucapkan terima kasih atas semua jasa, atas semua ilmu yang diturunkan kepada kami sehingga kami menjadi manusia yang berguna sehinggalah sekarang. Semoga cikgu-cikgu semua dipanjangkan usia, dikurniakan kesihatan yang baik dan dirahmati Allah selalu. Selamat Hari Guru. Saya Muhammad Azizul bin Abu Bakar, bekas pelajar SK Abdul Samad tahun 1994 hingga 1999. Terlebih dahulu, saya ingin mengucapkan terima kasih kepada guru saya, Puan Zalina binti Ibrahim, atas kesempatan untuk mengucapkan penghargaan sempena Hari Guru pada tahun ini. Jadi kesempatan ini saya ingin mengucapkan terima kasih kepada semua guru yang ada atas usaha, pengorbanan dan keikhlasan kalian dalam mendidik kami semua. Saya berdoa agar semua jasa dan budi baik guru-guru semua dibalas oleh Allah dengan pahala yang berlipat ganda sebagai saham akhirat kalian. Izinkan saya mengucapkan serangkap pantun yang berbunyi, badan dibakar tanpa bicara agar semua nampak jalannya. Budi dan bakti tidak terkira, moga jasa surga balasnya. Saya Muhammad Khairul bin Muhammad Yassin. Sempena Hari Guru ini, saya ingin mengucapkan setinggi-tinggi penghargaan dan terima kasih buat para-para guru dari Sekolah Kebangsaan Abdul Samad kerana telah mendidik, memberi kami pendidikan yang secukupnya untuk kami capai ke tahap di mana kami berada sekarang. Terima kasih sekali lagi saya ucapkan dan selamat Hari Guru. Nama saya Siti Zulaika binti Zainal Rashid. Saya merupakan bekas pelajar Sekolah Kebangsaan Abdul Samad. Saya ingin mengucapkan selamat Hari Guru kepada semua guru yang pernah mendidik dan mengajar saya tanpa berasa penat lelah. Saya mendoakan agar semua guru dipanjangkan umur dan diberikan rezeki yang melimpah ruah serta kesihatan yang baik agar dapat terus berjuang untuk mendidik anak bangsa agar menjadi lebih cermelang. Hai semua. Tak kenal saya kan? Hai, saya Devika, bekas pelajar SK Abdul Samad dari tahun 2006 sampai 2011.
Saya ingin mengucapkan terima kasih kepada Cikgu Zalina sebab hubungi saya dan memberikan peluang untuk saya mengucapkan selamat Hari Guru untuk semua cikgu-cikgu di SK Abdul Samad yang dah ajar saya, yang tak pernah ajar saya, dan juga cikgu-cikgu baru yang saya tak berapa kenal. Saya harap saya dapat jumpa dengan semua cikgu-cikgu suatu hari nanti, dan kawan-kawan saya juga rindu masa belajar dulu. Dah 11 tahun saya tinggalkan sekolah rendah dan memang rindulah ada kawan-kawan yang dah jadi cikgu, dah jadi doktor, polis, dah jadi businessman, businesswoman, dan saya masih belajar degree ijazah sarjana modal pengurusan sumber manusia dan akan graduate tahun depan. Jadi terima kasih cikgu-cikgu yang pernah ajar saya, dan saya harap cikgu-cikgu yang ajar saya masih ingat lagi muka saya, Deviga pengawas dulu. Dan kalau ada adik-adik yang tengok video ni, akak nak pesan, belajar elok-elok, belajar rajin-rajin, hormat cikgu, dengar cakap cikgu, kejar cita-cita korang, and korang ada kawan-kawan sekarang ni, jaga friendship korang sampai bila-bila, okey? Kami semua ingin mengucapkan selamat Hari Guru. Guru tunjang sekolah sejahtera. Kami sayang cikgu. Daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu, baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Iza mata bani Adam in qata'a 'amalahu illa min thalath." Daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu, baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Apabila matinya anak Adam, maka terputuslah segala amalannya kecuali tiga perkara, dan salah satunya adalah ilmu yang berguna baginya." Saya Muhammad Nur Helmi bin Muhammad Akhir, bekas pelajar Sekolah Kebangsaan Abdul Samad Pakan Kapar tahun 2002 dan kini berkhidmat di Jabatan Pendakwaan Syariah Pulau Pinang, ingin mengucapkan selamat Hari Guru kepada semua guru-guru khususnya di Sekolah Kebangsaan Abdul Samad. Didoakan mudah-mudahan guru-guru sentiasa diberkati dan dikurniakan kesihatan yang baik, dijauhi segala penyakit yang berbahaya, diberikan kekuatan, ketabahan dalam mendidik anak bangsa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Saya Farhan, bekas pelajar daripada sekolah rendah Abdul Samad tahun 1997. Saya ingin merekankan jutaan terima kasih kepada semua guru-guru yang pernah mendidik saya, especially di sekolah ini yang banyak memberikan 1000 kenangan bersama dengan rakan-rakan dan juga pendidik. Apa yang saya ingin nyatakan di sini adalah saya amat berbangga menjadi salah seorang pelajar di sini yang mempunyai guru yang berdedikasi dan mampu memberikan lonjakan ilmu yang tinggi kepada pelajar. Ucapan terima kasih ini saya tujukan kepada semua guru, dan saya mengharapkan para pendidik kekal sihat, bersemangat untuk mengisi intelektual dan rohani ke dalam minda pelajar kita demi pembangunan dan kemajuan negara. Apa yang pasti dan jelas di sini, kami takkan berada di mana kami berada sekarang tanpa jasa dan juga ilmu yang dicurahkan kepada kami semua. Harapan saya, moga para pendidik, cikgu dan juga para guru sentiasa sihat dan sentiasa dilindungi Allah Subhanahu Wa Taala. InsyaAllah. Para guru, terima kasih untuk semua. Saya Dr. Dasha Syarifah, nama Profesor Bernadette, bekas murid SK Abdul Samad Kapar. Dan saya ingin mengucapkan selamat Hari Guru kepada semua tenaga pengajar di Sekolah Kebangsaan Abdul Samad Kapar. Terima kasih cikgu kerana cikgu adalah wujudnya saya pada hari ini. Terima kasih cikgu. Okay, saya Nur Azim binti Mat Sharif, batch 97, UPSR 97. Okay, dan saya sempena Hari Guru ni, saya ingin mengucapkan selamat Hari Guru, selamat Hari Guru kepada semua guru-guru saya, okay, yang pernah mengajar saya, di antaranya Cikgu Zalina, Cikgu Silva, Cikgu Samsudin, Cikgu Nosia dan ramai lagi lah kalau saya nak sebutkan. Terima kasih yang tak terhingga kepada semua. Hello and warm greetings to all of you. My name is Alvin Prakash, class of 1997, SK Abdul Samad Kapar.
Firstly, thank you for this wonderful opportunity to send my sincere greetings. It has been a good 25 years and I have fond memories of my primary education. I enjoyed it and cherished it a lot. And I am very grateful and thankful to all the teachers who have spent their time, energy and effort into instilling the knowledge and values that in me now. Be it in a way or the other, it has molded me to become who I am today, and I thank you all for that. And no words can describe my appreciation to all of you. Thank you very much again, and happy Teacher's Day. Love you all. Bye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera. Saya Nur Nadina Bazilah binti Mai Abdul Halim, UPSR 2010. Saya ingin mengucapkan selamat Hari Guru kepada semua warga pendidik yang berada di SKR Samad. Selamat Guru Cikgu. Terima kasih telah mengajar saya. Didik saya. Terima kasih. Happy Teachers Day, Selamat Hari Guru to all our teachers and ex-teachers of SK Abdul Samad. I'm Shamini Sanggarputi from Batch 1997, Class 6DG. I would like to take this opportunity to thank all my teachers for all your guidance, all your support. Here we are, 25 years later, still thinking and thanking you for everything you have done for us. Once again, teachers, thank you so much and Happy Teachers Day. 25 tahun telah berlalu dan memori masih segar dalam ingatan. Terima kasih kerana diberi peluang dan kesempatan ini untuk mengucapkan Selamat Hari Guru kepada guru-guru di Sekolah Kebangsaan Abdul Samad. Jasa dan pengorbanan cikgu tak dapat saya balas dan berikan. Sebelum mengakhiri, saya Nur Mahathir, bekas pelajar tahun 1967, ingin mengucapkan Selamat Hari Guru cikgu. Pelajar SK Abdul Samad tahun 1997. Di kesempatan ini saya ingin mengucapkan setinggi-tinggi penghargaan kepada semua guru-guru yang pernah mengajar saya di SK Abdul Samad Kapah. Terima kasih yang tak terhingga saya ucapkan. Jasa dan pengorbanan guru-guru semua akan saya kenang sehingga bila-bila. Saya Nurul Azra binti Kutubuddin, bekas pelajar tahun 1997. Pertama sekali ingin saya zahirkan penghargaan saya buat Badan Kebajikan Sekolah Kebangsaan Abdul Samad atas kesudian meminta kami bekas pelajar membuat video ucapan Hari Guru bagi mengisi segmen penghargaan sambutan Hari Guru. Dan dengan rasa rendah diri ingin saya zahirkan keterujaan saya apabila diminta membuat video ucapan Hari Guru kerana setelah hampir 25 tahun meninggalkan sekolah rendah yang terlalu banyak mencipta memori zaman kanak-kanak saya. Buat semua warga pendidik Sekolah Kebangsaan Abdul Samad, khasnya guru-guru yang pernah mengajar saya, Cikgu Syamtudin mengajar saya Bahasa Melayu Darjah 3, Cikgu Selwa mengajar saya Bahasa Melayu Darjah 5, Cikgu Zalina mengajar saya Bahasa Melayu Darjah 6 serta merupakan guru kelas saya, saya ucapkan Selamat Hari Guru. Daripada lubuk hati saya, terima kasih saya ucapkan. Terima kasih kerana pernah mendidik dan terima kasih kerana terus kekal mendidik. Hari ini bila saya bergelar seorang guru, baru saya faham segala tunjuk ajar, segala usaha, segala rajuk marah bekas-bekas guru saya. Dan sejujurnya, saya tak boleh bayangkan kewujudan diri saya tanpa manusia yang bergelar guru yang telah menabur sebanjaran jasa terhadap diri saya. Dan hari ini juga saya bangga menyatakan kepada orang, saya adalah seorang guru kerana anda adalah guru saya. Anda adalah inspirasi saya untuk menjadi seorang guru. Akhir kata, saya tujukan serangkap pantun. Kalau sudah penat berdiri, ambillah bangku sandar di sini. Guru pencetus semangat jati diri, membentuk murid menjadi insani. Saya Norman Halina Bazila binti Abdul Halim, UPSR 2017, ingin mengucapkan Selamat Hari Guru kepada semua guru SK Abdul Samad. Terima kasih cikgu. Saya sayang cikgu.